Okey, cakap kan. Okey, hari ni yang aku akan buat 50 push up midu. Okey, yang mana cakap senang tu kau boleh cuba dalam 10 kali cukup lah. Dalam 1 minit. Kalau boleh buat 10 kali dalam 1 minit memang mantap. Okey, anak aku dah buat dalam 10 minit dalam 50 kali lah. Okey, memang susah lah. Memang dia pakai lengan tu kena kuat. Lengan dah kuat, pinggang pun kena kuat. Lepas tu lutut pun kena kuat lutut. Lutut kalau ada bunyi-bunyi goyang wayang tu memang tak boleh buat. Memang takkan boleh buatnya. Sebab lutut kita kena sik. Bila sik tu dia cakap apa? Badan dia lebih lagi lah. Lebih lagi. Dia tak sama dengan putusan biasa ni. Putusan biasa ni kita lutut kita tidak bekerja. Ini lutut pun bekerja juga. Jadi dia penat yang tu. Dia penat kat lutut, penat dekat pinggang dengan penat dekat lengan sekali. Kat leher pun kalau silap buat pun boleh seluruh kat leher pun. Okey, cun. Ini saya nampak muka push up Indo. Berapa dah? 16. Dua puluh dah? Lagi lima.
Tiga tu baru. Tiga tu. Tiga dua. Empat. Ya? Tiga dua. Berapa puluh? 35. 35. Mantap tau. Pesawat ni mantap. Haa. Dia penat lagi daripada persoalan hak biasa. Keenam. 37. 38. 39. 39. Oh, 39. Okay, yang mana cakap senang tu, boleh cuba buat pusat window. Tak dapat 50, 10 pun menjadi test tu. Sepuluh lagi. 40, bawah 40. Terik aki. Terik aki. Betih tegang tadi. Satu. Wah, 42. Wah, 8 lagi. 43. 44. 6 lagi. 45. 45. 5 lagi, 5 lagi.
Lunam. Lunam, empat lagi, empat lagi. Empat lagi, empat lagi. 46. Empat lagi. Dua tujuh. Tiga lagi. Dua lapan. Dua lagi, dua lagi. Empat puluh sembilan. Satu lagi, satu lagi. Lagi 10 minit dah bang, 10 minit dah. Lima puluh. Beh, mantap bang. Okay ya. 50 pusat minggu dalam masa 10 minit.